Betul. Saya rasa badan saya ringanlah, sedap, boleh meracun. Oh, sebelum ni meracun tak? Tak. Bila minum ni, teruslah meracun? Haa, boleh. Oh, hebat ni. Ya, badan pun segarlah rasanya. Haa, makan air. Jadi mana ni? Memang kita awet muda ya? Lepas tu saya belilah, suruh nak beli satu petak. Okey. Minum ni. Okey, jadi untuk penghargaan kita syarikat hadiahkan satu ni untuk puan lah.